kitab kuning tu, kitab yang tulis jawi tu, kitab lama, tuan-tuan tak, kitab lama yang bawamim. Bawamim apa dia? Ha? Bom, bom kepala otak hang. Dia kata bom. Ha, sebab tu kita nak ajar jawi. Sebab orang Melayu pun tak boleh baca jawi. Ha, bawamim kitab lama ialah bumi. Bawamim bumi. Silap baca jadi bom. Kan kitab apa Rumi, kalau tuan-tuan baca dalam Mata Al-Badrin, dia tulis apa? Selepas daripada sembahyang, hendaklah kita memanjangkan akan Zain Kapra. Memanjangkan apa? Memanjangkan zakar. Mampu ya tuan-tuan. Lepas sembahyang, sembahyang, panjang zakar. Sebab tu kita menjanji. Sebab itulah kita, alhamdulillah kerajaan ni nak bagi 3 lai. Supaya boleh baca semula jawi ni. Kalau silap baca memanjangkan zakar, rupanya memanjangkan zikir. Ni jawi ni. Ada orang imam tuan-tuan, dia tulis jawi baru. Saya pernah dengar ni khutbah baca. Hendaklah tuan-tuan, kita mendirikan Islam. Dan kita mestilah ke metod. Ke metod. Kap mim waw ta waw ta. Committed. Ke metod tuan-tuan, habislah Islam kita. Sebab tu kena mengaji jawi. Saya mengaji jawi dengan ayah saya. Pernah tuan-tuan di kampung saya datang pelajar Universiti Islam Antarabangsa. Jawi ni tuan-tuan, sekarang ni dibarukan. Dibarukan. Dia baca, alhamdulillah. Teks ni ditulis oleh pelajar Universiti Islam. Dia naik, dia baca lah. Wakil lah. Alhamdulillah, lepas itaqullah, kita menerima kunjungan daripada pelajar Universiti Islam Antarabangsa. Ini orang seronok lah. Iaitu daripada Fa Kak Waw Taya Fekul Fa Wa Kak Waw Lam Taya. Dia baca apa? Kita menerima kunjungan daripada Pakulantai, Pakulantai Pengajian Islam. Pakulantai, rupanya fakulti. Jam betul. Sebab tu kena belajar jawi. Nak faham agama ni tuan-tuan, jawi kena tahu. Maksud dia bahasa Arab. Fakulantai, fakulti. Satu kampung tuan-tuan di Penang, ni ceritalah. Dia baca khutbah 4 tajuk. Rabiul Awal, Muharram tu. Muharram, Rabiul Awal, Mi'raj, Raya. Dia naik tu, orang semua tahu dah. Rabiul Awal. Anak muda ni bengang. Satu hari tuan-tuan, kitab yang 4 tu dia orang curi. Dia orang ambil di atas tu sebab dia tinggal atas tu, dia naik-naik dia baca dah, siap dah. Rabiul Awal, 3 bulan Rabiul Awal. Jadi orang boleh hafal lah, kan? Jadi anak muda ni bengang, naik, dia orang curi, dia orang simpan. Dia orang letak yang majlis agama punya, letak. Takutlah nanti khatib naik-naik, tak ada teks, peningin tuan-tuan. Dia pun naik-naik, lepas inna Allah tu, tengok-tengok. Allah, mana kitab aku ni? Ha, dia kata, adalah majlis agama, boleh lah. Tulis jawi, boleh baca lah. Dia pun baca, lepas alhamdulillah, itaqullah. Tajuk khutbah saya, penyalah gunaan dadah. Yang tukar kitab tu, dia orang baca teks kita, alhamdulillah dadah. Hendaklah kita menjauhi dadah-dadah yang menjadi musuh kepada negara. Iaitu heja jawi, ha ra waw amzah ya nun, heroin, min fa waw amzah ya nun, morfin, kokin ka wa ka waw amzah ya nun. Dia tak pernah baca. Dia duk baca 4 tajuk ya. Dia tengok-tengok ni apa menatang ni. Hentamlah. Dia orang bukan tahu. Dia pun, naklah kita menjauhi dadah-dadah yang menjadi musuh kepada negara. Iaitu heroin, morfin, kokain. Tuan-tuan bayang, heroin tu jadi heroin. Kokin jadi kokain. Morfin jadi morfin. Yang bawah tu duduk, dadah baru ke ni? Tak pernah dengar ni tuan-tuan.